Boleh tak saya baca Quran tak pakai tudung? Dan tidak pakai baju sehingga nampak pusat. Ha, puang ni tak pakai tudung lah. Jangan lagi kat tudung. Muslimat tanya tu utung mari. Tu tak? Mari dengar. Mari bodoh balik. Cerdik. Hang tak rugi sekepeng. Nah. Ha, dapat pahala keampunan dosa. Malaikat lebarkan saya. Turun rahmat. Ikan di laut. Burung di udara. Tolong minta ampun. Nah. Selakoh satu pahala. Selakoh hapus satu dosa. Balik lagi kira pula. Nah. Jadi pakai tutup aurat ini tidak wajib ketika berlain pada semayang dan tawaf. Faham lagi? Nah. Maknanya munak berzikir telanjang. Boleh tak ada masalah. Cuma makruh ya ulama kata. Nah, jadi baca Quran tak wajib tutup aurat, sunat tutup aurat. Rapang di rumah nak pakai tudung, nak pakai jubah nyaknya dia lah, tak baca Quran. Ha, jadi rapang duduk rumah tak ada orang, dia pakai kain, pakai baju sini, pakai mana? Pakai t-shirt, rambut free hair, ha, ambil Quran, baca mek, boleh pahala. Tak ada ulama kata wajib pakai tudung. Faham tak lagi? Ha, kalau mu nak pakai juga tudung, sunat saja. Nah. Ha.